Tahap keselamatan negara adalah terjamin dan rakyat tidak perlu bimbang walaupun ada dakwaan wujudnya agensi perisikan luar yang aktif di negara ini. Memberi jaminan itu, Perdana Menteri berkata beliau masih menunggu laporan daripada polis dan Majlis Keselamatan Negara berhubung dakwaan agensi perisikan luar yang ada kaitan dalam kes penculikan warga Palestin di Malaysia. Ejen Mossad tu saya belum dapat laporan terperinci daripada MKN. Daripada MKN, daripada polis dan belum lagi ya. Saya tunggu dapat laporan dululah. Saya nak komen sebelum saya dapat laporan. Saya rasa IGP dah buat statement ya. IGP dah buat statement ya. Kita tunggulah, tunggu. Lepas saya jumpa dengan polis, IGP, lepas saya jumpa dengan ketua pengarah MKN dan yang semua agensi yang berkaitan saya akan dapatkan laporan. Beliau mengulas mengenai pendedahan sebuah akhbar tempatan berbahasa Inggeris yang melaporkan agensi perisikan Israel Mossad merupakan dalang yang mengupah warga tempatan untuk menculik warga Palestin.